Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa syarafil anbiya al-murusain Sina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Rabbi syarali sadri wa syarali amri Wa ahli uqtam amma ba'du Kita sama balik kitab kita ni uh, So diranya hadis Satu panduan mudah Untuk mengesah hadis, hadis da'if Dan hadis maudu uh, Malana Muhammad Asri bin Ma'ad Yusuf Ni jilid pertama Kita masuk dah usul yang ke-19 Iaitu tentang kelebihan atau keutamaan eh, uh, menyambut uh, maldi Rosu tu semuanya hadisnya uh, palsu belaka dah. Uh, semuanya hadis palsu libat ke uh, sambutan kelebihan sambutan maldi Rosu sebab ni benda tak wujud lagi zaman nabi zaman sahabat tu wujud zaman pak mazhab tu wujud lagi tiba-tiba ada fadilah, ada kelebihan mestilah hadis palsu dah. Uh, cuma kita perbincangan kita tentang maldi Rosu ni panjang sangatlah. lah uh, cuma itu sakut sikit sebab ada telefon ada masalah dah. Jadi kita sambung ini dah. Uh, poin kedua ni dah, Uh, yang kita bincang kegaknya. Masalah itu ada urusan ya. Lah. Okay, D. Bagi Jaludin Al-Suyuti, Raja Muzaffar Abu Sa'id Al-Kawkaburi Al, -Kaburi, Kal -Al -Kaburi adalah salah seorang raja yang hebat. Raja yang agung dan dermawan. Beliau Bila juga mempunyai banyak jasa yang baik. Orang-orang yang tidak bersetuju dengan pendapat Imam Suyuti itu membantahnya dengan mengemukakan berapa alasnya berikut. Ada berapa alasnya lah. E. Antara yang disebut oleh Al-Suyuti dalam kitab tersebut ialah Amalan menyambut maulid Nabi SAW dikira sebagai bid'ah hasanah yang diberikan pahala kepada pelakunya kerana ia mengandungi perbuatan mengagungkan Nabi SAW dan menzahirkan kesukaan terhadap berita gembira berhubung kelahiran Nabi yang mulia. Poinnya situ lah. Jadi ni poin dia. Bid'ah hasanah ni Allah mahu terima pun sebenarnya bukan, ia kira bukan ibadah ritual khusus lah. Bukan ritual satu ibadah khusus secara ibadah umum. Puji Nabi ke? Uh, memuliakan Nabi ke? Mengagungkan Nabi ke, Memang baik. Ke, memang bagus. Memang boleh faham. Eh, uh, secara itu lah. Ha, uh, cuma dia bega di tepi-tepi antara bidah ah sayyiah dengan bidah hasanah. Dia boleh jadi ritual khusus sehingga menyebabkan kata, mesti, ada kelebihan khusus sambutan maulid pada waktu tertentu. Lepas tu ada uh, dengan cara tertentu Dia akan jadi bidah ah sayyiah. Uh, mudah terjebak dalam bidah ah sayyiah. Cumanya Setengah nama yang kata ah ia berat kepada tidak berlaku bidah sayyiah ya. pendapat dia lah. Ya. dah. Ia mudah. tak apalah kita baca. Ada juga penulis menambah dengan mendakwa bahawa Imam Jalaluddin Syuti juga berkata padahal kenyataan ini tidak ditemui dalam mana-mana karangan beliau pun eh. Ya. Ma min baitin aw mahalin aw masjidin quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa hafat malaikatu ahlu zalika al makan wa'amuhum birahmah bermaksud tidak ada satu pun rumah tempat atau masjid yang dibaca dalamnya maulid nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan para mereka melingkungi orang-orang yang berada di tempat tersebut dan Allah SWT pula akan merahmati dan meredai mereka semua sekali hmm. ada kata maksud tiba hadis ni jika dia anda kebenar apa yang diawakan sebagai kata-kata syuti tersebut ataupun hadis ataupun kata-kata dia Maka bukankah semua itu memang disukai, dikendaki dan diingini oleh setiap orang Muslim ni? Soalnya kenapa Rasulullah SAW dari awal dilantik sebagai utusan Allah, hinggalah Nabi meninggal wafat ni, tidak pernah mengajar kepada siapa ini lah. Takkan Nabi tertinggal nak beritahu apa hal besar, kalau lebih besar ni. Sehingga mereka Likung orang okay, yang buat uh, malik ni lah, Allah uh, beri rahmat reza mereka ni. Seramai jutaan umat Islam meninggal dunia sebelum abad ke-7. Sebelum abad ke-7 ni buat juta dah orang Islam meninggal dalam keadaan tidak mendapat kelebihan itu kerana tidak diberitahu tentangnya oleh Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam. Ya, dah rugilah Nabi dah. Ha, uh, menyesal Nabi dah kalau tak. Kalau ikut logiklah. Siapakah seharusnya dipertanggungjawabkan atas kerugian umat Islam kerana tidak mendapat kelebihan tersebut? Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri kan bertanggungjawab dan dosa pula Nabi kan tak pergi tahu dah yang logik ke tidak lah point B apa yang disebutkan oleh Imam Suyuti itu sebenarnya adalah kesan atau hasil ketaatan kepada Allah dan Rasulnya orang-orang yang menyambut perayaan maulid pula semuanya diakui bahawa maulid tidak pernah disambut oleh salafus soleh semua sepakat tak ada kata Nabi pernah buat kalau kata memang kazab berat lah dah penipu besar lah. agama Islam pula telah sempurna dengan kewafatan Rasulullah SAW sempurna lah Ya, sempurna di Jadi bagaimana sambutan maulid akan menjadi satu ketaatan? Ha, kalau ia tidak pernah dilakukan oleh baginda sendiri. Dan tidak pernah pula disuruh supaya umat menyambutnya. Eh, ya, Poin ini pada sambutan maulid. Bukan pada cara, eh, pada baca sejarah Nabi Qasidah. Apa dia? Nabi sendiri tak sambut masalahnya. Si, kalau Suyuti mengatakan menyambut maulid adalah bid'ah ah dan diberi pahala kepada orang-orang yang menyambutnya, maka pihak lain boleh membantahnya dengan berkata ia adalah bid'ah bid'ah ah sayyah. Ya, orang lain bid'ah Dan bid'ah ah itu semuanya merupakan kesatan. Kalau yang ada musuh bid'ah lah, maksudnya bukan keumuman gitu. Dia ada perkhususan bagi bid'ah ah syar'iyah. Nah, ya. Dan bid'ah syariah itu semuanya merupakan kesatai walaupun nampak comel dah semaya lima rakaat ah dah semaya uh, tambah so lagi kewajipan semaya lima rakaat ah, tujuh rakaat lah. dia jadi walaupun nampak sujud semaya comel tapi dia ni benda asyariah ah nah kalau begitu bagaimana akan diberi pahala kepada pelakunya nah Bukankah berdosa seseorang yang terus menerus melakukan suatu bina'ah? Ha, nah, asal je buat bina'ah ni dosa ni. Dalam keadaan sedar, yang memang bina'ah ah ni. Nah, ha, cumanya, kali sedar bina'ah, Memang dosa. Tapi hak masuk Hak tak, sedar ni nak. Ada orang dimaafkan macam-macam lah perbahasa Kalau begitu bagaimana akan diberi pahala kepada pelakunya? Sekurang-kurangnya tak boleh pahala juga ni. Kalau bahal pahala kecintek itu naik lah. Pahala je semata-mata buat budak ah tu tak, tak boleh lah. Bukankah berdosa seorang yang terus-menerus melakukan suatu bina'ah? apa eh, apalah. Eh, tak apalah sekat tu lah. D. Para malaikat memang tidak suka kepada maksiat. Malaikat tak suka maksiat. Dan tempat-tempat maksiat memang malaikat tak suka lah. Mereka tentu tidak mendekatinya. Lalu bagaimana pula dikatakan? Tiada satu pun rumah, tempat dan masjid yang dibaca dalamnya Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam para malaikat melingkungi orang-orang yang berada di tempat tersebut. Dan Allah SWT pula akan merahmati dan meredai mereka semua sekali. Lah. Bukan sikit-sikit. Eh. Lah. Adakah para malaikat akan melingkungi orang-orang yang berada dalam tempat dibacakan maulid Nabi SAW dan Allah SWT pula akan merahmati dan meradai mereka semua sekali? Eh. Walaupun mereka mendandang mendandangkan baik-baik yang melampau-lampau dalam memuji Nabi SAW, Wasallam tak ada Nabi Nabi tak sunak lah, Nabi sujud kecil lah dah. Cakap nak boleh. Ada dalam berjanji dan lagi apa tu. jadi, benda gitu, ada boleh pahala beruntung tak Nabi SAW. Sehingga bagi dia dikatakan mempunyai sifat-sifat ketuhanan dia. Sehingga kita dapat tanya Nabi, dia pun Nak puji Nabi, akak Nabi, siapa tahap tuhan dia. Lah. Boleh baca hati penyembuh penyakit Apa, apa. Menghilang ke, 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 macam-macam lah. Kalau kita tengok dah, puji-puji sampai tahap mengangkat Nabi. Seolah sifat ada sifat ketuhanan dia. Lah. Uh, Poin ketiga nak. Di dalam Al-Ajibah Al-Mardiyah Hafiz Sahawi meninggal 902 hijrah berkata. Imam Sahawi, lah. Imam Hadis juga Dia selepas sikit pada Imam Jaladiyah Asyuti Eh kau dia. Dia selama lah Imam Suyuti 911 meninggal. Itu dah. Ha, 900 Imam Suyuti. ni. Tapi dia uh, macam kritik-kritik lah -kritik Ha, uh, Imam Sahawi ni dia kritik lah. Tapi nak kira tulis banyak Imam Suti lah. <laughs> Di nampak tulisnya hebat sikit dah. Tapi... Ha, dia kritik juga lah. dari, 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 sudut pandang tertentu, kita nak perhati. Jangan kita kira, ah, syuti hebat lagi. Pakai tak cara Imam Sokhawi. Jangan dia. Imam Sokhawi bila-bila dia kritik. Imam Suyuti pun dia buat syarah kepada kitab Imam Suyuti lah. Iaitu Faidul Qadir syarah menawi. Syarah. Adih. Jadi kita kita kena kena itulah ulama' ni lah. Kena bersedahan dengan lah, Jangan tak Okey, uh, apa kata Imam Hafiz Sakhawi meninggal semasa hijrah berkata, Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah disambut oleh seseorang pun dari kalangan salafus soleh pada tiga abad pertamanya mulia. Tu point semua sepakat. Ia hanya sesuatu yang diadakan selepasnya sahaja. Iaitu Syiahlah kepada Syiah dulu. Fatimiyah Syiah. Kemudian umat Islam di semua daerah dan kota-kota besar sentiasa mengadakan peringatan Maulid Nabi pada bulan kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, tu dah. Dikeningatlah ni semasa dah. Uh, Hoti nak surai Israel dah tak? ni tu. Lebanon nak surai dah. Lama dah bunyi. Tak surai-surai pun <putera>. dah. <tuk>... Laku lalu tembok bega-bega dah. Kita jangan kata pengaruh lah. Percaya nak surai tu Dia nelitah kat Arab Saudi lalu kat mana Kita jangan nak main bodoh lah bagai laku ni pokok ni pokok syiah ni lah. syiah ni lama dah berpakat dengan tetap uh, salib ni. Dia ni darah apa dia berlakon Macam dia suruh di Iraq dulu dah. Saddam Hussein dah. Buat syiah tolong. Begitu juga menjatuh ke Afghanistan. Pakai utara je. Syiah je tolong ni. Iraq je tolong ni. Lepas tu dalam media agak perai baluh nama mereka tu. Oh dah kutuk dah. Eh. Tak ada apa je. Baik ni kita kena ingat ni. pok pak politik syiah ni. Kita ni kena tertipu ni. Syiah hota nak bom Israel kat Soho lah. Eh, jangan cepat. Laku ni tu. Pak syiah ni dia pakat lah. Buat dia ne, buat lolok ni. Nih buat lolok baik dengan. Saudi ni. Saudi ni tipu mereka gitu apa? Tak, Amerika ni baiknya Saudi kononnya. Padahal ana Amerika makan dalam dua muka, baik juga, juga, <tuk> cairan, Dia baik juga ni Syiah tu Amerika tu jangan mengecewakan dia. Ya nah. baik juga dah. Ha dengan Syiah di Khoti ni apa dak. Bagai berlakon ni Tak apalah. Okey habis dah cerita pasal Maulid ni. Mereka mengadakan jamuan makan yang luar biasa dan diisi dengan perkara-perkara yang menggembirakan dan baik. Ha dah. Pada malam harinya mereka bersedekah. selain menampakkan kegembiraan dan keseronokan, mereka juga melakukan kebaikan-kebaikan lebih daripada kebiasaannya. Tunggu Rabi Awal baru sedekah kuat ni. Mereka juga memberi perhatian terhadap pembacaan kisah kelahiran Rasulullah. Ha, nah, sungguh, kelahiran Rasulullah ni banyak daripada kisah perjuangan para Nabi ke apa dia? Dia cerita Nabi nak tengok lahir lah. Pasal Malik panggil dia. Keberkatan yang menyeluruh kerananya tampak pada mereka dah. Ya? Ini adalah sesuatu yang telah terbukti dah. Rujuk Al al-Jawaib al-Mardiyah jilid 3 muka surat 1116. Ha ni malapun dia seramai dengan Imam Nawawi. Eh Imam Suti, apa macam soko jugak. Kemudian as berkata tarikh kelahiran Nabi menurut pendapatku yang paling sahih adalah malam Isnin 12 Rabiulawal. Pulak dah. Ha oh, hak nemoh ni mesti terima pula. Ada juga yang berpendapat pada malam kedua, kelapan ke 10 ke dan lain-lain lagi. Oleh kerana itu tidak mengapa melakukan kebaikan pada bila-bila masa pun pada siang hari dan malam hari. Sesuai dengan kemampuan masing-masing, bahkan baik jika dilakukan pada waktu siang dan malam di bulan Ramadhan Rabi awal seluruhnya. Ah, oh, mu tak tahu bila ni, setiap malam Rabi awal ni setiap kuat. lah. Gita, lebih kurang lah. As-Sakhawi juga berkata selepas itu, ada pun membaca kisah kelahiran Nabi, maka sepatutnya yang dibaca hanya disebutkan oleh para ulama hadis saja. Boleh-boleh boleh baca cerita kisah kelahiran Nabi. jangan rekod reka lebih hak. Nah. Ambil ha, hak sahih kau daripada hadis Nabi. Alih hadis. Dalam karang-karang mereka yang khusus berbicara tentang kisah kelahiran Nabi seperti al mawrid ha Al-Hani karangan Al-Iraqi. Saya sendiri telah merawatkannya di Mekah. Dia ya, kata dah. Atau tidak khusus tapi yang menyebut karya-karya yang tentang kelahiran Nabi seperti kitab Dalam Ilmu Nubuah karangan Al-Bahaqi. Ini pun ada banyak. Teruk juga dah. Tapi sekurang-kurangnya kitab besar dah daripada kitab hak tak tahu mana dah. Kita ini telah dibaca semua sekali di hadapanku di radah Nabi SAW. Dia mengaji kitab ni. Apa? Syekh Sakhawi ni belajar kitab ni dah mengadah nadah kita ambil ni lah. Di apa? Di radah Nabi. Ni masalah talaki kita dulu, dulu ni ginilah. Kita dah ni masalah kita nak tumpu masa tumah tu. Nak talaki sosok kita tu payuh nah. Jarilah dah. Nak habis kitab dah. E, tebuk sikit sini tu <laughs> jadi gitu lah. Jadi tak kala orang tu tidak kuat baca yang akan jadi banyak meninggal lah. Lopung tu banyak. Kita laki tu kurang lah. Kerana kebanyakan kisah maulid yang ada di tangan pencerama adalah riwayat, -riwayat dusta dan palsu. Ha, dia riwayat dah. Jadi kisah maulid ni banyak riwayat dusta palsu. Nak no, saya ke Nabi tapi berdusta, berdusta atas Nabi masuk neraka dah. Nabi kata man kaza ba'diyan muta'ammidan falyatabawa maka ada hunan nar. Siapa yang berdusta dah. Um, man kaza ba'diyan berdusta atas aku. aku falyatabawa bersejak sedialah tempatnya maka ada tempat duduk dia. Nan nar. Dalam neraka kita nak saya nabi kau nak Padahal kita kena nak ke nabi ni berdusta tanah nabi maksud aku. wali yazbillah nabi tak jauh dah jadi kita kena ingatlah bahkan sehingga kini mereka masih terus menyebarkan riwayat-riwayat dan kisah-kisah yang lebih buruk lebih buruk dan tidak layak didengar dah yang tidak boleh diriwayatkan dan didengarkan langsungnya sepatutnya tak dengar langsung cerita-cerita melampau lah Justru sebaliknya orang mengetahui kebatilannya wajib mengingkarinya dan melarang orang ramai daripada membacanya. Jadi kena lagi lah. Orang alim, orang yang apa tanggungjawab tu ada kata tu alim mudah masuk syurga deh ustaz tu guru jangan eh, tanggungjawab besar gitulah secara umum nampak gitu tapi secara khusus kita perhati molek ulama untuk guru ni eh, tanggungjawab besar kalau dia tak tunai ke tanggungjawab dia Allah tanya saya esok ni dia sebelah lah kita tak jauh dah daripada uh, kalau dia tak usah dah tahu dah tengok dah benda tak betul Uh, tak cago, nah, tak cago wahabi. Nama aku. Benda hak salah tak kira. Lah. Siapa dia wahabi tu? Abi ni dok dok. Uh, kalau kita terus, ya, main sentimen kuat lah. Macam politik juga dah. Ustaz itu pun macam politik. Gang dia juga asal aja. Tak tegur dah. Dia orang lain tak, tak salah pun jadi salah dah. Ha, jadi macam politik. Oh, politik ni gitu lah. Uh, kita pun kena ingat dah. Tegur ni tanggungjawab besar. Kena tegur benda salah. Ha, Sebetulnya tidak mesti ada pembacaan kisah-kisah maulid dalam peringatan maulid Nabi. Kata boleh lagi tu. Tak mesti nak baca kisah kelahiran Nabi. Kata, tak mesti baca. Tidak wajib. Cukuplah ia disambut dengan membaca berapa ayat Quran sahaja. Memberikan makan dan bersedekah sahaja. Juga dengan mendendangkan baik-baik pujian kepada Nabi SAW. Dan syair-syair mengajak kepada kehidupan zuhud. Mendorong hati untuk berbuat baik dan beramal untuk akhirat. Allah jua yang memberi petunjuk kepada siapa yang dikendakinya. Ibu kita yang sama. Nah, kitab Al-Jubayb al-Mardiyah tu lah. Jadi 3 muka sub 120. Eh, nah, Kalau tu berasa nak terbabah ni. Nah, baik baca Quran sikit nah. Lepas tu, puji Nabi sikit. Ha, nah, ni. Nah, syair sikit pada dah. Pada dah. nak melampau-lampau lah. Daripada buat melampau-lampau, nak over dah. Nak saya ke Nabi lah. apa nak sambut nak malik Nabi lah sekali. Jadi dosa pula. Jadi, dari tepuh hapi neraka pula dah. Tepuh hapi neraka sebab baca hadis-hadis palsu. Adakah dia wajib masuk neraka? Tentu. Allah ni maha bijak sana yang ketimbe baik buruk kita dah. Kita buat dosa dak. Malik Nabi sambut dengan benda yang boleh menyebabkan masuk neraka tapi ada sedekah kita yang baik ni. Jadi dia timbe baik. Timbelah mana beratnya. Tapi secara umum penyebab tu salah satu penyebabnya. Ni. Kalau tidak ada amal yang baik lain. Ni. hanya semata-mata dengan maksiat dia berdusta tanah Nabi. Ha, mungkin orang lah, tapi ni ada kebaikan lain. Jadi, timbangnya banyaklah timbangannya untuk orang tertentu ni. Nah, sebab itu, payah kita. Oh, kape pun kita tak boleh kata, mu. Mu, ayah kape. Mu masuk nak kata, tak boleh. Bila tertentu je, mah kape pakai mati dah. Dekat nak mati, mengucap mana tahu dah. Payah kita nak tentukan individu dah. Kepada okay, daripada kenyataan Hafiz As-Sakhawi di atas, dapatlah disimpulkan beberapa perkara berikut. A. Beliau termasuk dalam kalangan ulama yang mengharuskan sambutan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambutan Maulid menurut beliau seeloknya diadakan pada hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau bagaimanapun ia boleh juga diadakan sepanjang bulan Rabiul Awal tidak tertentu pada hari khusus dia. Ha, boleh juga dah. B. Beliau juga seperti ulama-ulama lain mengatakan perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang baru diadakan dalam masyarakat Islam selain terwujud Eh. Ia tidak pernah disambut oleh seseorang pun dari kalangan as salih pada tiga abad pertama yang mulia. C. as telah menyebutkan dalam kenyataannya itu apa yang lazimnya dilakukan semasa sambutan maulid. Beliau juga mengisyaratkan kepada khilaf para ulama tentang tarikh sebenar kelahiran Nabi SAW. Dia kata ada khilafnya. D. As-Sakhawi mengecurkan agar buku maulid yang bersih daripada riwayat-riwayat yang karut dan palsu sahaja dibaca dalam majlis maulid. Kalau nak baca juga yang sahih ke, yang kuat sikit lah dah. Kalau nak baca hak karut-marut tu, beroyak ke ajar ke apa dah. Buku-buku yang di tidak ditulis khusus untuk maulid juga boleh dibaca. Dalamnya juga mungkin terdapat riwayat-riwayat tentang maulid. Apa yang penting ialah membaca mana yang sahih daripada riwayat-riwayat tentang kelahiran baginda SAW. Baca hak sahih dah. Jangan baca hak palsu. Tak tahu mana pucuk ni. I. E. Beliau mengakui bahawa memang banyak terdapat buku-buku maulid yang mengarut dan penuh dengan riwayat-riwayat palsu berdusta tanah nama Nabi ni. Orang yang mengetahui kebatilannya wajib menegurnya, membantahnya dan melarang orang ramai daripada membacanya. Kena tegur Kerana ia bukan membawa kebaikan. Sebaliknya merupakan ke kemungkaran dan dosa. Uh, F. Ha, sambutan maulid seharusnya bersih daripada riwayat-riwayat palsu dan perkara-perkara tidak dibenar ke nasional. Kena buat daripada riwayat palsu dah. Itu ha, poin juga. Jadi, boleh-boleh kata boleh, ada syaratnya. Bukan boleh, seboleh-bolehnya tidak Sambut maulid Nabi kena uh, kena bersihkan lah benda yang karut dia. Okey, habis itu dah. Orang-orang uh, yang membantah pendapat Sakhawi dan lain mengatakan sambutan maulid Nabi SAW elok diadakan dengan syarat-syarat tertentu itu pula beralasan. Eh, jika ia benar-benar baik dan bagus menurut syarat, menurut syarat, syarak, mengikut agama lah. Kenapa para as-salafus salih bersepakat tidak melakukannya Oh, ya, zaman dulu 300 hijrah itu wujud lah. Hak syiah, apa? Hak syiah itu 352 hijrah. Selepas tu baru timbul lah. Padahal sebab-sebab untuk menyambutnya juga ada di zaman Rasulullah SAW. Eh, Nabi lahir dulu lagi. Sahabat-sahabat tahu Nabi pernah lahir dah. Sekurang-kurangnya dekat Rabi Awal. dekat-dekat tu kasa tu mestilah. Dia mahu cuba tanya Nabi. Nabi beritahu dah. Zaman sahabat pun tidak buat. Dan zaman para imam-imam mustahidin. Pak Mazhab pun tak wujud lagi. Peristiwa apa? Sambutan Mahathir Rasul. Tidak masuk akal perkara perkara yang baik dalam agama seperti itu terlepas daripada mereka. Sama sekali dan tidak terbuat oleh mereka walaupun sekali sahaja sepanjang hayat mereka. Pak-pak mazhab pun tak pernah sambut melalui tu rasul. Ruginya pak mazhab dah. Kali -kali, B. Jika dinilai daripada segi kehebatan ilmu pula, mana mungkin ilmu, -ilmu ulama-ulama kemudian seperti Imam Sakhawi dan lain-lain itu dibandingkan dengan ilmu para imam mustahidin yang diikuti mereka. Seperti Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad dan lain-lain lagi dah. Jadi Imam Imam besar yang lain tu hak sebelum ni pak mazhab tak pernah sambut tiba, -tiba Imam Syafi'i kata Malik. Eh, mana boleh dah. Para salah yang terdiri daripada imam-imam mustahidi itu terkenal dengan kesayangan mereka yang luar biasa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. jadi imam mustahidi itu terkenallah sayang sangat kepada Nabi dah. Lebih daripada Imam Syafi'i, Imam Syuti, siapa-siapalah kedian ni nak. Mereka pula diakui semua lebih mengetahui tentang dalil-dalil syariat dan maqasid tujuan-tujuan syariat berbanding pengikut-pengikut mereka yang datang kemudian. Hebat setelah Imam Suti, hebat setelah na Imam Nawawi, hebat setelah na Imam mana pun. Tak boleh lawan dengan Imam Pak Muzahak yang asal dah. Ilmu mereka jauh lebih dalam walaupun mereka tak sebanyak kitab ditulis oleh Islam. Dia tak ada yang tulis. Kefahaman ha? mereka jauh lebih hebat. Si, Amat tidak wajar sekali para muqallidin pentaklik pentaklik pada mana-mana imam Mustahidin mengenepikan anjuran para imam ikutan mereka dan begitu menggalakkan para pengikutnya supaya mengikuti sunnah dan menjauhi bid'ah. Tiba-tiba berpegang pula dengan pandangan-pandangan orang lain yang juga merupakan muqallid seperti ini. Imam Hakdiyah oh, ni. neh hebat sama mana Imam Suyuti ke Imam Sakhawi ke? Dia muqallid dah ikut pengikut mazhab. Ha dah. Ha, kalau ulama dulu kalau bercangguh istihad ulama dulu dengan ulama kedai kita nak pakat dulu lagi dah. Tidak boleh kita kecuali kita tengok dalil kuatlah. Kalau kita tengok sekadar pandangan kita kena ambil pandangan ulama mustahidi dulu berbanding ulama mutaakhirin kedai dah. Tu kaedah asal dia. Di sahabat Rasulullah SAW yang sangat terkena Abdullah bin Mas'ud pernah berpesan kata beliau, "Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum." Bermaksud ikutilah sunnah Rasulullah SAW. Jangan kamu membuat bid'ah. Sesungguhnya kamu telah pun diberikan secukupnya dah. Pada dah agama cukup dah. Tak, tak perlu buat benda. Sunnah Nabi tu cukup dah. Asal riwayat Ad-Darimi At-Tabarani dan Bahaqi dalam Syu'aib al-Iman. Ni kata-kata Abdullah bin Mas'ud ni. Ittabi'u wa la tabtadi'u fa qad kufitum. Cukup dah mula agama hak ada nebo dak tambah-tambah Nak reka-reka baru dah. 14 dah perkara 14 dah. Perkara pertama dan paling utama perlu diketahui dan disenari oleh semua pihak. Terutamanya pihak yang mendukung perayaan maulid atau sambutan maulid ialah tidak ada seorang pun orang Islam. Tidak suka dan bergembira dengan kelahiran Rasulullah SAW. Jangan tuduh orang okay, yang tak suka. Wahabi tak suka. Nabi lahir dan tuduh. Fitnah tu dah. Malah suka dan kegembiraan kerana kelahiran baginda itu adalah sebahagian daripada tuntutan iman Islam. Ha, iman kita Islam orang Islam, Islam ini. Nah, Nabi tu memang gembira dah. Seseorang tidak akan dikira sebagai mukmin dan muslim jika tidak suka dan jika tidak gembira dengan kelahiran Rasulullah SAW. Tidak beriman. Nah. Kapi lah. Nah. Ya. Lah. jangan mudah-mudah tuduh orang. Okay. okay, tidak kata. sebagaimana kita kata. Nah. Nah. Ya. Ha, cuma cara menyatakan kesukaan dan kegembiraan itu sahaja yang berbeza-beza di antara mereka. Pihak yang mendukung perayaan maulid atau sambutan maulid secara tipikal. Nah. Secara simpletik. Nah. Secara simple. Nah. Menekankan amalan-amalan tertentu dengan kaifiat-kaifiat tertentu, cara-cara tertentu dilakukan pada bulan Rabi Awal. Nah, tu cara Okay? Yang simplistik dah. Saya Nabi ya? mesti buat je ni. Kerana kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah bulan Rabi Awal, khususnya hari yang dipercayai sebagai hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dianggap lebih istimewa daripada hari-hari dan bulan-bulan lain untuk menyatakan kegembiraan dan kesyukuran dengan mengadakan ritual dan upacara khusus yang dikenali sebagai sambutan Maulid Rasul. Ha, ini Sambutan Maulid Rasul dengan ritual dan upacara khusus di samping adanya kepercayaan, keyakinan dan anggapan yang salah menurut syariat itulah yang tidak dipersetujui malah ditentang oleh segolongan umat Islam dari dahulu sampai hari ini. Ya dulu pun lawa malik adik Apabila mereka ni cayo mesti 12 Rabiul Awal. Salah dah tu. Cayo 12 Rabiul Awal tu kelahiran Nabi khusus. Nah, eh, tu pasal dah dah. Pasal banyak lagi khilaf nama dah. Pendapat tu pun paling lemah dah sebenarnya. Lepas tu percaya eh pula ada lebih ha sedekah hari tu. Hari lain tak boleh. Nah, soalan Allah sama time dia mesti makan Ramadan dah. Ha tu salah pula keyakinan kita dah. Padahal Nabi kata, Nabi ingat ke Nabi lah yang sini, Nabi puasa. Yang puasa tak tak puasa dah terbalik ku dah. Pengisian dan tata cara yang lumrahnya terdapat dalam sambutan Maulidur Rasul itulah yang menjadi punca kepada pertikaian para ulama tentangnya dah. Jadi ulama marah ma keadaan ini ni kerana sambutan, cara sambutan itu over melampau dan ada unsur-unsur ya. Uh, senangnya menghina Nabi ni dengan had hadiah-hadiah palsu dan riwayat-riwayat dusta ni. 15. Kalau sambutan poin ke-15 dah. Kalau sambutan Maulidur Rasul itu diisi dengan tazkirah atau ceramah tentang sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaja, tanpa mengandungi unsur-unsur ghulu, tanpa unsur melampau-lampau dalam memuji-muji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tanpa menggunakan hadis-hadis maudhu' ada ada palsu seperti terdapat dalam kebanyakan kitab-kitab Malik ni, maka tidaklah ada masalah sangat dengan sambutan itu. Bos ceramah-ceramah Malik Rasul klik dah. Makan tu bukan hangat kelebihan. Makan we. Sambutan itu mesti makan tapi kuih nak rajuk orang okay saja ceramah ni. Ya. Boleh lah. Nih, kita kata orang tu okey lah. Tak ada apa dah. Walau bagaimanapun perlulah diingat bahawa kelebihan tazkirah atau ceramah tentang sejarah hidup Rasulullah SAW itu tidak khusus dengan Rabi Awal. Bulan Rabi Awal saja jangan mesti bulan Rabi Awal. Sambut Majlis Rasul ini sebelum ke atau selepas Rabi Awal itu sambut juga dah. Supaya orang tidak berasa mesti pada Rabi Awal saja dah. Kelebihannya tetap ada pada bulan-bulan lain juga sepanjang tahun. Terus lah. sambut tema Majlis Rasul ini masalah ya dah lepas Rabi Awal. Dah. Demikian juga membaca Quran, berselawat, bersedekah, menjauh makan orang miskin dan lain-lain. Semua itu tidak lebih istimewa dilakukan pada bulan Rabi'an awal sahaja. Tidak ada lebih. Mesti Rabi'an awal lah. Pahala lebih. Berbanding bulan lain. Tidak. Ia boleh juga dilakukan pada bila-bila masa sahaja dan pada bulan-bulan lain juga. Mempercayai semua yang tersebut itu lebih istimewa dilakukan pada hari lahir Nabi. Atau pada bulan Rabi'an awal. Melebihi hari-hari dan atau bulan-bulan lain itulah yang dipertikaikan. Kerana ia bagi golongan yang tidak menerima adanya sambutan maulid memerlukan dalil khusus. Nah, nak kata mesti bulan Rabiul Awal atau pada bulan Rabiul Awal ke? Nah, nak sambut tu masalah dah. Untuk mempercayai suatu amalan lebih afdal, lebih utama dilakukan pada hari-hari tertentu atau pada bulan-bulan tertentu, semestinya ada dalil yang terang, yang jelas. Sama ada daripada Al-Quran ataupun sunnah Nabi SAW yang sahih dah. apa pula maksudnya ni. Jelas sekali bahawa dalam masalah ini tidak ada dalil yang terang. Kalau apun ada, maka hanyalah berupa istimbah yang menyalahi nas. Eh, dalil -dali umum jadi khususkan. Sudah tentulah istimbah cara mengeluarkan dalil ini. Seperti itu tidak boleh dijadikan pegangan. Lah. Cara nak mem mem memahami dalil itu. istimbah keluar hukum daripada dalil itu tak betul. Lah. Eh. Okay, keburukan dan kerosakan tiba daripada sambutan perayaan maulid. Ha, apakah benda-benda buruk berlaku? Duk sambut semua so maulid rasul ni nak? Apa kesal dia? pada masyarakat, pada agama. Okey, kita nak bincang. Mana ni? Ada lagi. Oh, sikit. Kita pakai habis lah. Usul 19 ni. Okey, keburukan dan kerosakan timbul daripada sambutan para imam maulid. Pertama, menurut syariat Islam, memanglah terlalu keji dan terlalu jelek. Apabila dikurangkan sesuatu daripada kedudukannya yang sebenar, atau menaikkan derajat sesuatu daripada kedudukan yang sepatutnya. Benda sepatutnya level ni, kita naik lebih lagi. Okay. Dah. Sepatutnya menteri, kita akan jadi perdana menteri atau gajah dah. Sepatutnya menteri, kita tunggu dia sebagai wakafu. Jadi, benda ni tak kenalah. Biar sama-sama level ni. Seperti mewajibkan sesuatu yang sunat atau mengharuskan sahaja sesuatu yang wajib. Nak kata sunat benda yang harus, tak boleh. Benda yang wajib nak kata sunat ataupun harus, tak boleh. Benda yang haram nak kata... Uh, makruh ataupun harus saja tak boleh dah. Biar dia level dia, dia sama dia. Ibn Mas'ud berkata dah. La yaj'al ahadukum nasiban lisyaitani min salati alla yansarifa illa an yaminihi wa qad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksara ma yansarifu an shimalihi. Bermaksud janganlah seseorang daripada kamu memberi habuan sedikit pun kepada syaitan dalam daripada sembahyangnya. Bukan syaitan sembahyang dia nak. Dengan dia merasakan bahawa dia mesti bangun ke arah kanan setelah selesai sembahyang. Kerana saya melihat Rasulullah SAW lebih banyak bangun ke, kiri, ke arah kiri setelah selesai sembahyang. Hadirat Bukhari. Muslim Ahmad Abu Daud Ibn Majah ad Nasi dan Ibn Hanban. Ha, jadi, ha, arah kanan mungkin tak boleh. Tapi kalau semua oleh kanan, apa beri saya saya ni. Padahal tak ada tak Tak jauh sangat. Tapi banyak alik, alik kiri yang keluar sembahyang Dia ke Nabi ni pergi gip tubik ke kanan, tubik ke kiri banyak Artinya ialah kalau seorang itu mewajibkan suatu perkara sunat yang agak sunat lebih dia tu bagi kan dia. Soalannya dia telah terperangkap terkena perangkap syaitan. Padahal, na, benda simple tak ada. Tidak kata tidak uh, serius mana. nak Bonok gi kan, ke kiri keluar daripada semaya dia tak. mengadakan tu bagi ke ngadak kiri tu bagi ke dah. Tapi jadi perangkap syaitan kalau kita anggap lebih ke kanan dah. Bagaimana pula kalau suatu amalan itu memang tidak ada langsung asasnya sama sekali, tidak sunat pun tidak pada asalnya pun tidak sunat. Bahkan ia muncul pada zaman beratus-ratus tahun selepas kewafatan, tahun lepas tu baru wujud. Ha, pelik lah. Benda tak wujud sebenarnya tiba-tiba wujud, baru wujud kita kata sunat. Eh ha, pelik tak? Yang kedua, begitu juga menjadikan suatu amalan sebagai ketetapan. Benda agama tak ajar, tak suruh, tak, tak kata sunat ke apa, tetap mesti fix buat gini-gini. Walhal ia bukanlah suatu yang dilakukan oleh Rasulullah SAW secara tetap. Seperti membaca surah sajadah pada pagi Jumaat secara tetap walaupun ia sunat. Hmm. Setengah ulama' menghukum perbuatan secara tetap begitu, bermakruh. Kerana dibimbangi akan berlaku kekeliruan bahawa ia merupakan suatu perkara yang wajib dan mesti. Ha, ini pun masalah cukup di tempat kita. Macam seluruh sejadah semua. Kekada okay, seluruh sejadah sahaja dah. Ha, uh, Berdua-dua rekat. Sama dah dah. Sepatutnya habis terus sejadah rekat pertama. Rekat kedua suruh Al-Insan. Yang kedua setiap tiap minggu tu. Tak ada tak baca sejadah. Itu masalah juga. Orang okay, nak pergi semayah subuh. Bukan okay, semayah subuh. Semayah Nak pergi semayah sujud sejadah. Nak, nak pergi semayah sujud sejadah. <laughs> Namun, berbetulkan daripada semayah subuh ni. Ha, tak apa kenal. Lah. Over sangat. Kita buat sama-sama siapa tak ada pemih. Soalnya tidak ada waktu ni Nabi Nabi apa tak baca surah sejadah. Jadi tu tak tak comel lah. Sepatutnya tinggal jaga jaga dah. Hmm. Ha, jadi orang okay, kenal kena semaya sujud sejadah nak lah. bukan semaya subuh lah. Jadi kita terbalik kuen. Lah. Okey Syekh Abdul Haq Muhaddis al dihlawi meninggal 1552 Hijrah. Neh, Syekh Abdul Haq Muhaddis al dihlawi kita memberikan perhatian khusus untuk semuanya duha. Ia adalah bid'ah sekiranya dikhususkan tempat melakukannya hanya di masjid saja dan juga diiklankan. Ya. Dikempinkan, iklankan supaya dilakukan secara berjemaah orang yang amal. pun tak boleh. Berjumlah orang yang Sunnah semuanya duha itu memanglah wujud pada asalnya. Tapi apabila dilakukan dengan kaifiyat dan cara-cara tertentu, maka ia menjadi bid'ah. Mada Nubuwwah Nubuah, Jilid 1, Mursa'at 180. Ha, ini bukan pendapat Syekh Dali Awi sahaja. Sebenarnya, sahabat ada marah juga sebabnya ada orang buat sembahyang duha ni tepat masjid dah dah. Soalah menjadi syiah. Syiah ni hanya sembahyang tarawih ke apa tu dah. Hal lain tu Dia tidak boleh kita nampak masuk syiah dah. Buat sore-sore bucu ni bucu ni bukan lah satu mesti tepat ya. Uh, jadi syiah jadi orang pakai tahu sini lah tepat sembahyang duha. Siapa orang kat ni nak sembahyang mesti sini. Mesti jemaah, mesti ramah aku, mesti syiah. Ha, jadi masalah. Nanti. Perkara yang sama juga telah disebutkan oleh para ulama terdahulu. Seperti Qadiyat Imam Nawawi dan asy shatibi lah. Benda sama je Imam Nawawi kata gitu dah. Laha qadiyat ikmalul mu'dim bi fawaidil muslim jilid 4 muka surat 332, An-Nawawi dan syarah Muslim jilid 8 muka surat 237, asy shatibi al-Ittisam jilid 2 muka surat 311 hingga 312. Semua tu kata serupa dengan Syekh dan Nawawi tadi lah. Jangan jadi macam Syiah mesti buat uh, kalau buat di masjid berjemaah ramai khusus. Ha tak dia lah. Ada kali suatu amalan tidak menjadi bid'ah berpunca daripada amalan itu Sendirinya. Lah. Tetapi ia berpunca daripada kaifiat dan cara-cara tertentu yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Itulah yang membuatkan suatu amalan itu menjadi bid'ah. Nah, benda ni tidak bid'ah. Ah. Oh. Semua dua hal dah. Tapi buat di masjid satu pesta pula jadi dah. Lepas tu berjemaah ah pula. Hmm. Ia jadi macam cara tertentu lah. Ia bid'ah. Ah. Semua yang ba'diah, qabliah, dah semayang Juma'ah pula dah. Supaya orang ni tak tertinggal. Supaya ramai orang semayang ni. Orang qabliah, abadiah ni. Dia jadi benar ni. Kan? Itu ha, jadi masalah. Semayang, semayang hajat lepas jumaat ni. So, masalah tu. Tak ada semayang abadiah. Jumaat dah. Fakat semayang hajat dah. Kau nazilah tak buat dah. Tiba-tiba buat. Semayang hajat lepas jumaat. Dia, ha, dia jadi masalah. Okay. Yang ketiga, antara keburukan dan kerosakan yang berlaku dalam masyarakat Islam kerana adanya peraih maulid itu ialah dia telah mendorong sesetengah ulama yang menyokongnya, menyokong maulid lah, membuat syariat sendirinya. So, apabila ada di antara mereka berfatwa bahawa menghidupkan amalan maulid itu wajib hukumnya atau paling tidak pun hukumnya mustahak. Ada setengah-setengah ustaz kita ni, siapa kau? Bukan okay, sahaja sama maulid. molek. Buat ibadah malam maulid tu, molek lah selawat banyak lah, molek semaya, semaya lah ke apa dah. Zikir Dia tambah benda atau tambah. Ustaz tu guru juga lah deh. Fatwa je, beri fatwa gitu dah. Rosak agama. Padahal mana boleh sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Rasulullah SAW. Dan para sahabatnya menjadi wajib atau menjadi sunat. Bahkan wajib, sunat atau mustahak pun dah. Hukum adalah hukum agama yang semestinya berpunca daripada Rasulullah SAW. alaihi wasallam. Kalau nak kata sunat, nak kata wajib, nak kata mustahak. eh, bawah, daripada sunat sikit mesti ada dalil daripada al-Quran dan hadis. Kata Ibn Abidin dan Hasyiah Radul Mukhtar ala Durul Mukhtar. Ha, Hasyiah Ibn Abidin lah. Dia kata apa? Anna dabu hukmun syar'iyyun la budda lahu min dalil. Bermaksud nadab, yang sunat adalah hukum syarak. Sunat-sunat ni hukum syarak ni. Perlu ada dalil untuk menyatakan suatu perkara itu sunat. Nak kata sunat kena ada dali. dalil. Bukan dalil hadis dhaif ke? Hadis itu untuk fadhail itu boleh lah perbahasannya. Tapi ni hadis untuk perkara sunat nak kata ni sunat ni. Nah, tak boleh pakai dalil ada dhaif do nah. Bukan fadhail amal tu benda yang tidak syariat okay, ke dah. Fadhail amal ni ada dalil dalil umum dalil dali ceritanya untuk tambah pahala saja nah, Boleh lah perbahasannya. Lihat asyiah rudun mukhtar ala durun mukhtar jadi ni mukul surat lepas kalau benar ia wajib ataupun sunat, berarti Nabi SAW sendiri dan para sahabat bagi telah tidak melaksanakan sesuatu yang wajib ataupun sunat. Nabi sendiri rugi, sahabat-sahabat besar sahabat rugi -sahabat tu. Pak Mazhar rugi Sebab tu buat wajib ataupun sunat. Agaknya pendokor-pendokor amal maulid terlupa akan akibat buruk ni. Ia soalan Allah, dia tak khabar. Dia senang, senang, menghina Nabi dan menghina sahabat-sahabat. Menghina empat Mazhar, soalan tidak buat seperti dia. Hebat dia lagi, buat satu Uh, amal yang tertentu khusus pahala besar ketika maulid Rasul. Sahabat-sahabat tak buat. Pak Mazhab Imam Pak Mazhab tak buat, Nabi tak buat dah. Hebat dia lagi. Begitulah dia. Akibat buruk dia. Ia keempat mempunyai mempercayai kemunculan dan kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berlangsung majlis Maulid itu sebagai akidah. Memerlukan dalil yang qat'i subut. Hmm, qat'i subut ni putus dalil Al-Quran dia subut, betul Al-Quran hadis yang sahih, betul betul mutawatir. Dan dalalahnya pun petunjuk daripada Al-Quran ataupun hadis yang sahih kuat tu. dah, dalil tu. Dalalah petunjuknya pun sahih tu. Ya, Menurut Aisyairah dan Maturiyah, akidah tidak boleh disabitkan berdasarkan dalil zani subuhnya seperti riwayat-riwayat Ahad. Meskipun ia sahih sekalipun dah. Akidah. Kalau melibatkan Nabi Mari masa majlis maulid dah tak kursi ke dulu dah sepakat diri nak sambut Nabi. Keyakinan Nabi mari dan kita kena diri nak sambut Nabi. Keyakinan itu perlu pada dalil Al-Quran yang sahih. Dan bukan ahad saja. Hadis sahih saja mesti mutawatir. Ya. Kali ikut akidah uh, syarah maturidiyah ni. Uh, Kalau alu hadis ni sahih saja pada dah. Akidah yang hanya tegak di atas asas yang kata'i sebut. Putus dalilnya dan dalalah petunjuk kepada hadis tu. Terai-terai dah. Berupa ayat Quran dan yang meriwayat yang sahih lagi mutawatir. La'i beratun bizzanni fi babil i'tiqadat. Bermaksud tidak boleh dipakai dalam zanni. Berkaitan perkara-perkara i'tiqad. -perkara keyakinan lah. Inna hadis inna hadis al-ahad. La yahtajubihi fil aqidah. Bermaksud hadis ahad tidak boleh dibuat hujah dalam bab aqidah. Ada nah, hadis ahad, hadis sahih. Eh? Tapi tidak banyak sangat. Sehingga matahati kat. Nak buat hujah dalam aqidah. Betul-betul mengikut asyairah dah. Hak ngaku nilah, Hak ngaku lah. Hak Lepas itu, al al aqaidu la tasbutu bi ahadis al had. Bermaksud akidah tidak sabit dengan hadis-hadis ha, ada hadis yang sahih sekalipun tapi tidak sahih nah, ha, tak leh mengikut akidah asy'ariyah lah mataziliyah. In ahadis al had la yufidu akidah. Allah wala yasihu i'timad 'alaiha fi sya'nil mughayyibat. -mughay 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 Bermaksud hadis-hadis ahad tidak boleh dipakai untuk menyabitkan akidah dan tidak boleh juga dijadikan pegangan untuk perkara-perkara yang ghaib. Perkara ghaib mesti dalam yang sahih. Ni cai ke tok guru dia masuk dari kubur Nabi Hu dek kecek berat <laughs> benarlah. Asy'ariyah gapo gitu nak? Mengaku Asy'ariyah Maturidiyah akidah ni sunnah jemaah. Tiba tok guru cerita dalam mimpi dah. Ah gini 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 mimpi tok guru dia cai nak. Uh, <Sélere> Memang ngaruk Asyairah Gapa kata Asyairah ni Berat menar Kerah menar Dapat akidah ni Benda-benda orang ni Caya pun mudah-mudah Ni caya mudah-mudah Ni pasal Nak no, kiamat lagi apa? Caya ke tak guru Mipi Gapa ni hmm, Masalah ni Okey lihat Al-Imad Akbar al imam Akbar Mahmud Syatuk Syekh Azhar ni Al-Islam Akidah Wasya'ah Muka Surat 59 hingga 51 Imam Al-Haramain Abdul Ma'ali Abdul Malik bin Abdullah bin Yusuf Al-Juwayni. Imam Juwayni lah nak. Kitab At-Talkhis Fi Usul Al-Fiqah. Jilid 2 muka surat 30. Kita talkhis fi usul fiqh pada hadah, tapi cerita juga bab ni akidah. Imam Jua ini lah. Tok guru pada Imam Ghazali lah. Itulah sebahagian daripada petikan kata-kata para mutakallimin dari kalangan Asy'ariyah dan Maturidiyah tentang kedudukan hadis ahad dalam masalah akidah. Usaka dalil yang qat'i subuknya, dalil berupa hadis ahad yang sahih pun tidak ada, tak dijumpai. Bahkan hadis yang dhaif sekalipun tidak ditemui menunjukkan Rasulullah SAW alaihi wasallam datang dengan apa cara sekalipun dalam majlis maulid. Ada doa pun tak ada dah. Sama ada dengan tubuh dan roh kedua-duanya sekali atau dengan rohnya sahaja pun tak ada dalil dah. Kelima dah. Antara bukti segala umat Islam mempercayai Rasulullah SAW memang hadatan dan memang hadir dalam majlis maulid ni. Khususnya apabila suatu qasidah ni. Qasidah gendega. Qasidah yang didendangkan sampai kepada rangkap yang menyebut. Bahawa kelahiran dia ialah terdapatnya dalam beberapa buah kitab. Fatwa seperti Rayatul Maram. Jilid berapa? Alihat eh, muka serat 55, 56, 57 dan 71. Dan Jami'ul Fatwa Sunan Mullah Nazimuddin Multani. Ya. Lihat jilid 15, muka serat 416. Dan lain-lain. Jadi. Jadi. Memang dalam rangka-rangka Qasidah -rangka tu ada cerita. Uh, macam Nabi Hadir lah. Ni nah, ada cerita Nabi Hadir Ha, lah. uh, seperti Roy Tulmar ni kata dah jami'un fatwa. Uh, kita kita fatwa itu malah menghukum wajib atau fardu berdiri pada ketika itu. Wajib. Pak kita ni tidak semua tepat juga dah. Ada setengah orang pakai baca bazan boleh duduk dah. Baca macam baca Quran. <laughs> duduk dah. Tepat di Kelantan pula diri dah. Ha, uh, tu masalah lah. Kitab kata kita kata fatwa itu malah menghukum wajib atau fardu berdiri pada ketika itu. Ada fatwa ni. Dan orang-orang yang tidak berdiri pula dihukum kafir ni. Bukan <laughs> dosa dah kafir ni. Kerana menghina Rasulullah SAW. alaihi Lihat Maulana Syau Sarf Ras Khan Sarfdar. Rah. rahi sunnah. Maka sekali ni kita urdulah dah. dah. Nyatanya sama juga terdapat dalam kitab Tahzib wal al wal-Qawa'id Asaniyah saniyah fil-Asrar al-Fiqiyah. Jelipak muka surat 277. Karagan Muhammad Ali bin Husin al-Maliki. Ya. Ha, nama kitab cerita benda ni. Dia kenal. Paling kenal. Walaupun kepala-kepala agama -kepala yang mendukung amalan dan perayaan maulid di Malaysia berkata, kita tidak terlibat dalam perkara-perkara yang haram Apabila mengadakan maulid sambutan kelahiran Nabi dan maulid ni seperti di setengah-setengah negara umat Islam yang lain. Tetapi sedarlah saudara-saudaraku bahawa kita semua manusia. Ha dia. Sebagaimana telah berlaku banyak perkara-perkara mungkar -perkara dan menyalahi prinsip-prinsip Islam di negara lain. Ia tidak mustahil akan sampai juga ke negara kita pula. Benda ni tak ada dekat kita, macam kubur dah. Besar kubur, kau gendel di kubur. Sebenarnya tak ada Malaysia ni. Kan? Tak ada dulu ni. Sufi setengah mana mau ke wahabi tak wujud ni. Oh, simbol capa, simbol capa ni. Tak ada pondok kita, tak ada dulu ni. Ne. Nih. Ngaji pondok mana-mana tak ada ni simbol capa ni pak kita ni Malaysia ni. Wah hebat setengah untuk kenali, di tak ada tak wujud ni. Tiba tiba ni bawa siapa nak. Ha, ni jadi gitu lah. Kita takut lah. Benda ni memang lah. Sambut maulik ke apa. Tak, tak, tak buat benda tu asal-asalnya. Tapi. Okey. Berkawan. Bersangka baik Nih anti wahabi sama-sama lah sekali, ia terpengaruh. Sebagai manusia, kita mungkin dapat mempengaruhi orang dan mungkin juga terpengaruh dengan orang lain juga dah. Memang terbukti pun kita telah terpengaruh dengan orang lain. Banyak gini kita ikut orang. Bukan orang ikut kita dah. Masalahnya. Berdiri pada ketika disebut kelahiran Nabi SAW dalam Qasidah yang dinendangkan beramai-ramai itu juga merupakan salah satu perkara muka. Berdiri itu muka dah. Ia berpunca daripada negara lain sebenarnya dah pak kita tak ada pun dah. Ia bukan sesuatu yang khusus dengan negara kita dan bukan juga baru bermula negara kita dah. Nak sambut Maulid ni selawat ni mesti berdiri. Tidak kalau tak selawat tak berdiri, tak jadi dah. Padahal kita baca selawat terbaik dah. Sayyid apa? Ha, uh, selawat yang terbaik dah. Yaitu selawat masa kita duduk tahiyat ana selawat Ibrahimiyah. Tu selawat terbaik sepakat para ulama. Ulama hadis nama ah, betul lah nama Nah, inilah dah ulama besar ni sepakat selawat terbaik ialah ketika selawat selawat Ibrahimiyah ketika duduk iaitu selawat ketika semaya tahiyat akhir tahiyat awal dah tapi apa berlaku ni bercanggah tak diri kau sini dah hangap tak diri tak hormat kepada nabi dah kafir setengah dah Lihat apa kata Imam Ibn Hajar Al-Hatami. Yang ni Abdul Abbas Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar Al-Hatami meninggal 974 Hijrah. Ha, tentangnya lah. ونذير من ذلك فعل كثير عند ذكر مولده صلى الله عليه وسلم ووضع ووضع وضع أمه أمه له من القيم وأيضا بدعة لم لم يرد فيه شيئا على أن الناس إنما يفعلون ذلك تعظيما له صلى الله عليه وسلم فالعوام معذور لذلك بخلاف الخواص. Allah wallahi subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Allah subhanahu wa ta'ala bisawab. Bermaksud sama seperti itu berdirinya sekian ramai orang ketika disebut dalam qasidah tentang kelahiran Rasulullah SAW tidak patut lakukan. Jadi imam Besar Ibn Hajar Al-Tami ni ulama besar dalam mazhab Syafi'i mutakhir um, ni lah. Dia kitab sahih dia Tuhfatul Muhtaj um, Imanawi dah. Kitab dia bahkan dia lebih muktamad berbanding Syekh Ramli Nihayatul Muhtas. Orang okay, akan akak kitab dia lebih lagi sebab dia ada kekuatan hujah lagi lah. Uh, Pendetailer tu kadang-kadang kitab ni lebih detail lah. Tapi kekuatan hujah tu nampak tufah lagi lah. Dia ni jadi tonggak lah dalam mazhab kita mutakhir ni lah. Lepas, lepas Imanawawi ke apa beratus tahun tu. Timbulah Ibn Hajar Al-Tamin Nah, dia kitab dia lihat fatwa al-hadisiyah muka surat yang pelapak dah. Nanti dia kata tak boleh diri bina'ah. dah. ah, tak patut dia kan dia bid'ah. Dia tidak pernah ditemui dalilnya. Okey. Sama seperti itu berdirinya sekian ramai orang ketika disebut dalam qasidah tentang kelahiran Rasulullah SAW tidak patut dilakukan. Ia juga disebut dia juga satu bina'ah yang tidak pernah ditemui dalilnya. nah, diri ni bid'ah. Orang awam berdiri kononnya untuk memuliakan Nabi SAW kerana kejahilannya. Mereka boleh dimaafkan orang bukan orang wei orang ustaz bukan ustaz ni dia jahil ni dia diri nak mulia nabi ni maaf lah boleh ha dah sebab bodoh ngaji, tak mengaji tak apalah dah tetapi tidak untuk orang-orang alim khawas orang-orang alim orang yang ngaji ni diri juga dosa pula dikatakan mengikut syekh Ibn Hajar al-Tamim lihat al-fatwa al-hadisiyah muka surat 58 <tong> Imam Ibn Hajar al-Tamim yang selalu ditonjol-tonjolkan sebagai salah seorang tokoh yang menerima sambutan maulid Ha, jadi kita yo ni gak, ambil lah pendapat Ibn Hajar Al-Haitami ni. Yang sokong Maulid sembelih sambut Maulid nak Maulid Rasul ni lah. Ha, betul lah sekali tunjuk nampak tu betul lah tapi banyak syarat dia. Antara syarat dia ni lah jangan duduk di apa nah. Ha, Ibn, Imam Ibnu Hajar yang selalu tunjuk-tunjukkan sebagai salah seorang tokoh yang menerima sambutan Maulid juga mengatakan berdiri. Ha, tanpa menganggap Nabi SAW hadir pun dalam majlis maulid pada ketika itu tertentu itu pun Bid'ah Diri saja bid'ah Apalagi kalau dengan kepercayaan, keyakinan, etiqat Nabi SAW hadir pada ketika itu lagi. Lagi bid'ah Ah. Lagi kuat bid'ah Bid'ah etiqadiyah pun ada Diri saja tu bid'ah Dia ya, kritik dah. Inna hadir al ta'i minyak. Ah. Poin ketujuh. Banyak lagi ke? Sudah, sudah. Nombor tujuh. Apabila... Apabila perayaan maulid dijadikan suatu perkara yang wajib dilakukan. Apabila perayaan maulid dijadikan suatu perkara yang wajib dilakukan dan pihak penguasa juga turut meraihkannya dengan mengerah. Sekalian kaki tangannya supaya berarak bersama-sama membawa sepanduk dan berdera di sekenak jalan. Ya. Sehingga masyarakat umum menganggap perayaan maulid adalah suatu perkara yang wajib. Sehingga nampak telajuk-telajuk syi'ah nak telajuk lampau syi'ah dia sehingga kata macam wajib. Dan mesti melebihi amal ibadat yang lain. Eh? Maka akan adalah orang yang tidak bersembahyang dan tidak berpuasa tapi dia merayakan maulid. Ada setengah tu siapa kau? Maulid ni lebih penting daripada sembahyang puasa Dengan anggapan dan kepercayaan yang merupakan ibadat yang menghasilkan pahala juga. Nah, ada siapa tak tu? Dah. Mufti Ahmad Yurkhan. Salah seorang tokoh golongan berluih di Pakistan. Di Pakistan ni, tokoh sufi yang melampau ni dia panggil berluih lah. Mufti Ahmad Yurkhan. Mufti ni. Kobo dia besar-besar. Macam-macam bunga-bunga penuh ni. Mufti Ahmad Yurkhan ni, tokoh golongan berluih di Pakistan berkata, sesetengah kampung penduduknya tidak berjemaah. Tak semai jemaah. Ah. Malah tidak ke masjid pun untuk semai jemaah. Semai jemaah ah pun tidak pergi dia. Tetapi bila dibuat perayaan maulid, mereka akan datang dengan penuh bersemangat. Nah, saya sendiri banyak kali telah melihat perkara itu berlaku. Dah, jauh lah. Muka jilid satu, muka tiga tujuh. Di India, Pakistan ni mana pelik. Kubu besar. Ada setengah orang tanya tempat semaya. Dah, di India mana tempat mana dia ini Tanya tempat semaya, masjid nak no semaya. Gi, wak gi tempat pujo kubur. dah. Tak ada orang semaya, orang duduk pujo kubu. Duduk sujud kubur, duduk cium kubur. dah. <laughs> Ya, ada tempat macam-macam tu. Sambut maulik ni lebih hak dia. Lah. Okey, poin ke-8 dah. Dalam peraian maulik biasanya terdapat ungkapan-ungkapan sya'iq yang maknanya bercanggah dengan akidah Islam. Ia pula dilaung-laungkan dan di dendang ke ramai-ramai pula dah. Sebagai contohnya nampaknya Nabi akan lahir pada hari ini. Duk okay, kecek gitu dah. Nampaknya Kaabah hendak terbina pada hari ini jadi Nabi macam Kaabah. Nak sembelih nak sembah nak sujud ni kan. Misalnya lagi, segala buah-buahan menjadi masak pada hari ini. Ha, segala haiwan boleh bertutur kata pada hari ini dengan bahasa Arab yang fasih. Lah. Sehingga sana raja-raja dan berhala-berhala jatuh tersungkur semuanya pada hari ini. Masing-masing hidupan di Lautan Timur dan Barat mengucapkan gembira dan bahagianya dengan kelahiran Nabi kita. Ha, dah, ini kecil lampau-lampau sebegitu. Dia. Antara kosidah-kosidahnya lagi ialah Antara kau sudah kau sudahnya ialah lagi ialah sudah lahir seorang yang berkuasa penuh menguasai khazanah seluruh alam ni. So soalah jadi tuhan kecil Dewa lah nabi ni. Sudah lahir seorang yang berkuasa penuh menguasai khazanah seluruh alam ni. Jadi dewa lah. Dewa wali kutub uh, nabi ni. Dan seumpamanya ungkapan-ungkapan tersebut. Komentar ke-9 dah. Dalam kelahiran Nabi SAW dipercayai lebih afdal daripada malang qadar. Ada setengah tu juga anggap um, malam malam Rasul ni lebih afdal daripada malam qada ni. Setengah-setengah masyarakat ni bahkan lebih afdal daripada 1000 malam qada sekalipun ni. Kepercayaan ini jelas bercanggah dengan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Ini kerana Al-Quran dengan jelas telah menyebutkan malam qada lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, tak boleh lawan hadis mana pun dia sebab Al-Quran sebut pasal malam qada sahaja terbaik dah. Lebih baik daripada seribu bulan. Dan tidak pula terdapat dalam Quran ayat-ayat yang menyebutkan malam kelahiran Nabi SAW tak ada sebut. Melebihi malam-malam lain. Sebut kelebihannya malam-malam terasa saja pun tak ada dalam Quran. Ini. Apalagi melebihi seribu bulan yang lain. Seperti telah Allah sebutkan tentang malam qadar. Ha, dia. Tak ada. Ha. Seribu tak ada lah. Malam qadar saja ada kelebihannya dalam Quran. Yang sebutkan lebih baik daripada seribu bulan. Yang lain tak ada sebut. Mana boleh kita nak lawan Quran eh? Dengan sebut Malidur Rasul ni lebih baik eh? Tidak ada satu pun hadis sahih menyebutkan bahawa Nabi SAW dilahirkan pada waktu malam. Ha, dah. Tak ada sebut Nabi lahir waktu malam. Mungkin sehari hari Mempercayai baginda SAW dilahirkan pada waktu malam bercanggah pula dengan hadis sahih. Yang diraihkan daripada Abu Qutadah. Bahawa Umar bin Khattab bertanya Nabi SAW tentang puasa pada Isnin. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda zalika yaumun wuridtu fihi wa unzila alayya fihi. Bermaksud itulah hari hari aku dilahirkan. Nabi lahir pada hari Isnin dan hari turun ke Al-Quran pada aku. Hari turun ke apa hari Isnin Jadi hari turun ni hadis biasanya hari dalam bahasa Arab ni si harilah lah ni bukan mana dah. Hadis dari Abdul Razzaq dalam Musnad Ibn uh, Musnad Abdul Razzaq Al-Baqi dalam Sunan Al-Kubra At-Tabari Al dalam Tahzibul Athar al dalam syarhus sunnah. Kalau begitu, di mana asasnya untuk anda mengatakan malam kelahiran Nabi SAW itu lebih afdal daripada malam qadar? Ne? Bahkan lebih afdal daripada seribu malam qadar? Main mana dia? Puncanya dia? Khayalai kan? Kesepuluh. Tidakkah, tak, tidak takutkah orang-orang yang berusaha menghidupkan amalan maulid dengan mengikuti ahli batin? dan melakukan amalan-amalan yang bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat. Apabila membaca firman Allah berikut, A'udzubillah minasyat rajim. Wa man yushaqiqir rasulah min ba'di ma tabayyanahu al-huda wa yattabi' wa irasabinil mu'mininan wallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masirah. Bermaksud dan siapakah yang menentang ajaran Rasulullah sesudah terang nyata kepadanya kebenaran petunjuk yang dibawanya. Dan ia pula mengikut jalan yang lain dari jalan orang beriman. Nah, Menentang jalan Rasulullah. Hak terang nyata Nabi ajar gana -gana, tapi ikut jalan yang lain daripada jalan orang beriman, jalan hak Nabi ajar lah. Kami akan memberikannya kuasa untuk melakukan kesatuan di pilihnya. Jadi dia ni pakai sesak barat tak ada orang bimbing tu, pakai sesak dah. Dan pada hari kiamat, hari akhirat kelak, kami akan memasukkannya ke dalam neraka jahannam dan neraka jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali Surat nisa ayat satu mudah orang yang suka berhi suka sangat kepada perkara bidah ni takut yang akan jadi maka cinta kepada bidah ni tak boleh kembali kepada sana sehingga dia larut dia semakin berat semakin teruk dah sehingga akak nabi jadi tuhan dah yang akan jadi gitulah kerana mencintai itu tidak suka ikut hadis sahih saja kita baca hadis sahih ni nak pokok-pokok ni dia berhi hadis-hadis doa hadis palsu dah hak pelik-pelik tak tahu wali terbel gitulah cerita dia ke sebelah sepatutnya orang-orang yang mengadakan majlis maulid itu ingat akan amaran yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis melalui hadis ini wa iyyakum muhdatsatul umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah bermasuk jauhilah perkara-perkara yang baru dalam agama kerana sesungguhnya setiap perkara baru dalam agama itu bid'ah dan setiap bid'ah itu adalah kesatan. Nah, hadis riwayat Ahmad, Abu Daud, Tirmizi, Ibn Majah dan lain-lain. Ini sahihnya. Qul dalati finnar tu ada tambah tu ada perbahasan ulama ada kata doa ini. Tapi hak ni memang sah. Bukankah perkara maulid itu perkara baru yang dianggap sebagai agama dan ia dikira sebagai satu amalan yang boleh mendatangkan pahala. Ya. Jadi agama baru lah agama baru tu. Sebab kata masa sambutan maulid itu. ada pahala khusus. Ya, ada ritual khusus dan ada pahala khusus. Kedua belas, orang-orang melakukan bid'ah ini tidak mendapatkan pahala. Haknya, yang takutnya, takut nak buat maulid, takut tak dapat pahala. Bahkan sia-sia, tak tertolak. Sabda Rasulullah SAW di bawah ini jelas sebagai buktinya. Man ahdasa fi amrina haza ma, ma fihi wa huwa Sesiapa yang mengadakan suatu amalan yang bukan termasuk dalam urusan agama kita, maka ia tertolak. Hadis Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ibn Majah dan lain-lain. Kenapa hadis yang dikemukakan Al-Baghawi menjelaskan lagi maksud perkataan amrina eh? Yang tersebut dalam hadis di atas, lihat hadisnya di bawah ini. Man ahdatsa fi dinina ma laysa fihi fa huwa raddun. Jelas sekali berdasarkan hadis ini bahawa yang dimasukkan dengan urusan kita itu ialah urusan agama kita. Lihat Syarh Sunnah jilid 1 muka surat 211. Hmm. Jadi urusan agama. Urusan ritual keagamaan. Eh. Ada nah, Ibadah ke agama khusus. Bukan ibadah umum. Tolong orang okay, yang cara mana. Tak apa. Dah. Tapi ni. Yang ada mengkhususkan ritual tertentu. Pada hari tertentu. Pada waktu tertentu. Ia ya, akan jadi benar. Yang ketiga belas. Allah SWT berfirman. Al-yawm akmal tulakum dinakum. Atmam tu alikum ni'mati. Wa radhi al-islam adina. Fa manit tu rafi makhmasatin. mutajani fil ismin. Fa inna Allah ghafur rahim. Bermasuk pada hari ini, aku telah sempurnakan bagi kamu agamamu. Dan aku telah lengkapkan nikmatku kepadamu. Dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama untukmu. Maka sesiapa yang terpaksa kerana kelaparan. Memakan benda-benda yang diharamkan. Sedangkan ia tidak cenderung hendak melakukan dosa. Maka bolehlah ia makannya. kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Surah Al-Ma'idah ayat ketiga. Orang yang mengatakan amalan malik merupakan satu ibadah dalam agama. Maka seolah-olahnya dia telah menyanggihi ayat ini dengan mendakwa bahawa Islam itu masih belum sempurna dan masih belum lengkap lagi dah. Padahal Nabi kata ayat Quran tersebut al yaum akbaltu lakum aku telah sempurnakan bagi kamu agama mu amal ke agama ini. Ritual ke agama ini selesai dah. Bawa fikir ikut Nabi saja. Lengkap dah nikmat Allah, nikmat agama ni. Allah bagi pada kita, kita tak boleh nak perlu reka benda baru. Jadi kita rasa tak cukup nak reka satu sambutan maulid rasul cara khusus. Ataupun amalan kedua. Kalau di hadramaut tu amla recua ke agama eh khusus itu sambote apa jarhu dah nabi hu dah buat macam tau haji ha lah. buat macam cara haji dah ada hari tertentu tu semua bidah ah, yang lah. kerana itulah Ibnul majishin berkata, Sama'atu malikan yaqulu, Mani bata'da'a fil islami bida'atan yaraha hasnatan, Za'ma anna alaihi s.a.w. khana risalah, Lianna Allah yaqulu al-yawma akmaltu lakum dinakum surah al-maidah ayat 3 dah. Fa lam yakun yawma idzin dinan fala yakunul yawma dinan. Bermasa aku mendengar Imam Malik berkata Sesiapa yang mengadakan suatu bid'ah perkara baru dalam agama yang dirasa yang baik dalam Islam ah buat benda baik ni dah. Berarti mendakwa bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah berkhianat terhadap kerasanya. Yang anggap nabi ni khianat tak cerita benda yang paling baik untuk umat dia tertinggal dah. Kalau Allah berfirman, pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agamamu dan aku telah lengkapkan nikmat aku padamu dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama untukmu. Surah al maidah ayat 3 tadi lah. Oleh itu, sesuatu yang bukan agama pada hari itu dah. Yang ini hari perisytiharan kesempurnaan agama oleh Allah itu dah. Hari Nabi lah. Semua Nabi wafat tu. Hari itu tak jadi amalan ke agama ini. Ya, nah. Tidaklah akan menjadi agama pada hari ini. neh. Hari ini pun tak jadi agama dah. Lihat Asyatibi, Al-Intisam, Jik Satu, Musa 4, Jik ini kata-kata Ibn Al-Majishun. Ya. Poin ke-14 dia. Orang yang merayakan maulid juga seperti telah menuduh Rasulullah SAW khianat dan tidak amanah. Kerana bagi dia tidak mengajarkan dan tidak menunjukkan kepada umat suatu amanah yang sangat-sangat bermakna dan sangat-sangat menguntungkan mereka. Sambutan maulid kalau kira, oh besar mana lah faedah pahala ni mengikut set-set ni tak. <laughs> orang-orang sufi ke kan, apa ni tiba-tiba Nabi tak ajar dah Nabi ni eh jahat Nabi kalau kira ikut kaedah ni dah nah, tak cerita kena ke manusia ni besar pahala sambut balik dia Nabi tak sambut ha. soalan gitulah akibatnya okay, kita cari lebih ni nah? mau sambut maulid ni dia ke-15 bidah ah ini juga telah menyelewengkan salah satu usul dan prinsip agama iaitu cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berlaku secara tidak langsung dengan cara mengkhususkan dan menyempitkan kecintaan Rasul kepada hanya melakukan bid'ah-bid'ah ah ah tertentu saja. Nak cinta rasul ke ada dengan sambote majlis tertentu sahaja dah. Ia tak jadi dah. Mengaji Quran, mengaji hadis ni cinta rasul je sekali jadi program dia dah. Nah. Tarif kasih kepada rasul sudah berubah kepada apa yang direka-reka oleh akal dari mereka daripada apa yang difirmankan oleh Allah. Ha, jadi Allah kata qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Bermaksud katakanlah wahai Muhammad jika benar kamu mengasihi Allah dan ikut maka ikutilah aku. Ha, kalau kasih ke Allah ikut Nabi dah. Niscaya Allah mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Soal Imran itu satu. Ini poin besar dah. Kalau kita sayang Nabi kita ikut sunnah Nabi betul-betul cara Nabi dah. Zikir cara Nabi, semaya cara Nabi. Ha, uh, cinta ke Nabi cara Nabi dah. Semua perkara tu ikut cara Nabi. Ha, Bukan reka benda bagus untuk saya Nabi tak boleh dah kebenaran. Ikut hang ha, cara Nabi ajar cukup dah. Nah deh, selawat. Cara Nabi bukan selawat rakaat ya. dah. Hmm. Poin 16 jelas sekali bahawa orang-orang yang merayakan majlis maulid ini mengikuti tradisi orang Kristian. Nah, poin yang utama ni dah. Sebab apa sambut maulid ni? Sebab ikut orang Kristian ya, sebenarnya dah. Di mana mereka meraihkan upacara hari kelahiran Al-Masih Isa alaihi salam lah. Ah, ha, Christmas dah. Ya. Sedangkan kita umat Islam disuruh supaya tidak mengikuti mereka. Kalau mereka sambut Christmas, Mother Rosso cara dia tu, kita tak sambut lah. Eh, nah. kita nak bercanggah. Kalau boleh bercanggah, kalau tak boleh tu biarlah dia. Benda buat, dia buat, kita buat. Janggut isi kita sipai janggut nak gana lah. Tapi kalau dia betul, benda Nabi kita tak buat pula dah. Dia buat, kita nak tiru. Lagi tak tiru lah, kita tak buat lah. Sebab Nabi kita buat lah. Tambah-tambah nak suruh bercanggah dengan amalan Kristian tu dah. Mereka menyambut kelahiran Nabi Isa, kita pula menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Ha, ini pun tirulah benar. -benar. Mereka mempercayai Nabi Isa hadir dalam majlis sambutan Hari Natal. Kristian pun percaya Hari Natal ni, Hari Krismas ni yang merupakan salah satu hari raya mereka Nabi Nabi Isa lahir, hadir lah Nabi Isa hadir. Kerana memperingati lahirnya Yesus Kristus Nabi Isa AS pada 25 Disember setiap tahun. Nah, ya. percaya 25 Disember Nabi Isa lahir walaupun karuk lah. Teh ulama-ulama -ulam Syiah, -ulam Kristian pun kata karuk 25 Disember ni musim sejuk. Dia kan ada buah, kurum, buah, apa, buah, buah kurma, buah apa? Buah. kurma buah apa, apa? Ini tolak tu buah. Anggur. Jadi Nabi Isa tu ada buah lah ada pokok ni. Na. Jadi Nabi Nabi Isa tolak pokok tu bermasuk masuk mungkin musim salji, musim salji ni ada pokok kan. Nah, salji habis dah. Tapi uh, kerana dewa matahari tu digabung dengan Kristian, bid'ah ah hasanah pokok Kristian ni capur dia dewa matahari jadi Nabi Isa. So, sekali sambut 25 Disember dah. Eh. Sandarannya ialah kitab Injil Matthew. dah. Ha dalam Injil Matthew tersebut bahawa Yesus berkata, "Kerana aku berada dalam majlis dua atau tiga orang yang berkumpul kerana memperingati aku." Dah. Ha dah tu je sikit Kalau lihat, lihat Injil Matthew 18 ayat 20. "Kerana aku berada dalam majlis dua atau tiga orang yang berkumpul kerana ingat aku." Yang kali ingat aku Nabi solahlah. Segala-galanya besar orang yang mengadakan maulid pula mempercayai Nabi sallallahu alaihi wasallam datang dan hadir dalam majlis maulid. Kerana kehadiran Nabi lah, kononnya mereka berdiri. Ha na, rupa rupanya mereka berdiri untuk menyambut kedatangan Rasulullah SAW. Lihat Allah, Yatul Mara, Muka Surat 55, 57 dan 71. Dan Jami' Al-Fatawa, Jadi Imam Allah, Muka Surat 46. Tahzib Al-Furuq, Al-Qawa'i, Disaniya, Fil Asra, Al-Fiqiyah, Jadi Pak, Muka Surat 27. Jika anda percaya mereka, ber... apakah dalil kehadiran Nabi SAW dalam majlis maulid yang dilakukan oleh Al-Himud? Apakah dalilnya daripada Al-Quran atau Sunnah, Ijma' atau Qiyas? Jawab mereka tidak ada semua dari itu tak ada dah. Tetapi cukuplah kepada kami sebagai dalilnya subqi. kata Imam Subqi kada kata. -kata. Masyarakat dan ulama tertentu yang hidup sezaman dengannya yang berdiri pada ketika itu tu hujah dia. Hujah ulama amal ulama dah. Lihat kitab Miladun Nabi sallallahu alaihi wasallam muka surat 58. Persoalan timbul sekarang ialah Iaitu orang-orang yang tidak mempercayai Nabi SAW datang dan hadir dalam majlis maulid pula. Kerana, kenapa berdiri juga ketika itu? Tak caya Nabi tak hadir ni. Bapa berdiri juga ni. Nampaknya sebagai umat Islam hari ini telah terpesong jauh daripada ajaran Islam yang sebenar. Dan telah menjadi lebih teruk daripada orang-orang Kristian ni. Kerana sandara orang, orang Kristian dalam kepercayaan mereka tentang Nabi Isa lahir. Eh, Nabi Isa hadir dalam majlis sambutan hari Natal. Ialah kitab suci mereka Bible adalah sikit ni. Walaupun anda mengatakan kitab suci itu telah ditokok tambah dan diselewengkan daripada yang asalnya tapi itu tak merupakan kitab suci di sisi orang Kristian. Sekurang-kurangnya ada lah dalil dia lah. Bagaimana pula dengan orang Islam yang percaya akan kedatangan Rasulullah SAW kita berselawat pada Maldur Rasul? Bukankah mereka berdiri menyambut kedatangannya? Apakah sandaran mereka kitab suci Al-Quran dan hadis? Jawapannya tidak ada sama sekali. Sandarannya hanyalah perbuatan Syekh Taqiyudin as subki. Dan berapa orang syekh yang hidup sezaman dengannya pada abad ke Hijrah. Oh, ke Hijrah nama dia. Abdul Hayy Al-Luqnawi berkata dan nama India ni, lah, Pakistan. Antara kisah yang direka-reka dan diadakan adakan ialah kononnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri terdatang dan hadir dalam majlis Maulid. Kerana mempercayai kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam majlis Maulid itulah ketika disebut dalam qasidah yang didendangkan tentang kelahiran baginda mereka berdiri sebagai memuliakan dan menghormati baginda nak lihat al-surat al-marfuah muka surat 40 ni poin ke-17 nah sikit lagi dah poin ke-17 dengan menyanggahi amalan para sahabat juga berarti anda secara senyap-senyap telah menuduh para sahabat tidak kasih tidak sayang tidak cinta kepada Rasulullah kerana mereka tidak pernah sama sekali pun menyambut hari kelahiran Nabi terulung mereka untuk menyatakan kecintaan terhadap Nabi dah. Kita tu sahabat ni tak saya ke Nabi. Kita saya lagi dah. Kita sambut mulut. berat kita dah. Poin ke-18. Pujian-pujian dan yang terkandung dalam Qasidah-Qasidah. syair-syair dan ungkapan yang diucapkan dalam perayaan maulik itu. Ada antaranya melampaui batas dan berlebih-lebihan. Sehingga tak masuk akal pun dah. Ini juga bercanggah dengan sabda Rasulullah SAW. La tatruni kama atrat at, kama atratin nasara ibnu Maryam fa inama ana 'abduhu faqul 'abdullahi wa rasuluh Bermasuk janganlah kamu terlajak-lajak lebih memuji aku seperti orang-orang Nasara telah terlajak-lajak memuji anak Maryam aku hanyalah hambanya oleh itu kamu katakanlah aku hamba Allah dan rasulnya Hadis riwayat Bukhari Malik Ahmad Darimi Tirmizi Ibnu Hibban dan lain-lain hadis sahih kuatlah Orang-orang Nasara berlebih-lebihan memuji dan memuja Nabi Isa sehingga akhirnya beliau an Islam diangkat menjadi tuhan dia. Dan sekali itu hak kita pun nama-nama kalau over over jadi tuhan. Jadi dia ni raja sihak gapo ni unsur gapo ni lah. Unsur melampau lampau sambut manusia rasul dah. Astaknya. Lepas tu akak nabi akak nabi dah sekali jadi tuhan nabi. Ke-19 ada. Perayaan sebenar dalam Islam hanya ada dua hari sahaja. Itulah yang diketahui daripada hadis-hadis Nabi SAW. Perayaan Idul Fitri dan Idul Adha adalah ha. Kalau ada pun tersebut dalam hadis-hadis tentang hari-hari yang lain sebagai hari perayaan seperti hari Jumaat, hari Arafah dan lain-lain, maka ia bermaksud menyatakan kelebihannya sahaja. yang patut umat Islam berasa gembira kerananya semata-mata dah. Bukan hari raya pun dah. Antara ciri-ciri hari raya yang sebenar dan bukan hari raya sebenar ialah pada hari raya sebenar diharamkan berpuasa secara mutlak. Berbeza dengan hari-hari lain yang disebut sebagai hari raya. Sebagai contohnya hari Jumaat. Walaupun ada dilarang jugalah berpuasa pada hari Jumaat, tetapi anda dibenarkan berpuasa pada hari Jumaat jika anda berpuasa juga pada hari Khamis. Sebelumnya atau pada hari Sabtu selepasnya. Yang dilarang hanyalah kalau seseorang itu hanya berpuasa pada hari Jumaat saja. Kalaulah hari lahir Nabi SAW yang jatuh pada hari Isni itu pun pada pandangan Nabi SAW sendiri merupakan salah satu hari perayaan. Baginda sepatutnya melarang umatnya daripada berpuasa pada hari itulah. Sebagaimana larangannya daripada berpuasa pada dua hari raya dah. dan pada hari jemaah. ni? Ha, gitulah. Ha, kalau nabi inilah yang hari Isnin. Nabi ingat ke hari lahir, nabi puasa. Kalau hari nabi keingat ingat kelahiran nabi nabi puasa pada Isnin. Bukan raya deh, bukan raya deh. Jadi kalaulah nabi, kalau nabi buat macam raya mestilah hari Isnin pun nabi larilah puasa ni. Tak boleh puasa hari ni sebab hari kelahiran aku kena sambut dengan gembira kena makan. Tak ada Nabi kata gitu dah. Nabi tak kata macam tu dah. Kerana hari raya adalah hari menyatakan kesukaan dan kegembiraan. Sedangkan kesukaan dan kegembiraan Ipulah tidaklah akan nyata kalau tidak ada makan dan minum. Gembira macam mana kalau tak ada makan minum Tadi Nabi ingat puasa, Nabi ingat kelahiran Nabi dengan puasa hari Isnin. Maksud Nabi bukanlah ingat dengan keadaan perayaan. Eh, bukan. Nabi bukan mengayuh sekadar Ingat saja dah. Kalau makan minum ni perai, Dah, jadi perai ni tak tak timbul lah. Maldur Rasul ni dah tak kenalah. lah. Cuma ingat mesti Maldur Rasul tak kena. Uqba bin Amir meriwayatkan kata beliau, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Mu'arafah, wa Ya an-nahri, wa ayyam at-tashriq, aiduna ahlul al-Islam wa Ya Ayyamu aklin wa syarbin." Bermaksud hari Arafah Hari kurban, yang hari-hari kurban dan hari-hari Tashriq. Yang hari ke-11, ke-12 dan ke-13 Zulhijjah adalah hari raya kita orang Islam. Ia adalah hari-hari makan dan minum. Ha, hadis al Ahmad, Abu Daud, Tirmizi, Nasai, ibnu Khuzamah, Hakim dan lain-lain. Hari makan minum ni. Nabi kata hari raya. Cuma hari rafah tu. Tak uh, lah. hari rafah tu kalau orang yang tepat tak pergi haji. Kalau orang yang pergi Mekah. Tak boleh, boleh, boleh makan puasa juga dah hari rafah ni. Tapi kalau orang tidak pergi Mekah, tidak buat haji umrah. tak buat haji, dia ya, akan makan lah. Hari rafah ya, ni. Pernah pada suatu hari raya setelah selesai sembahyang hari raya, Sayyidina Umar bangun berkhutbah. Umar bangun. Dalam khutbahnya itu beliau berkata, Umar kata apa? Hadzani yawmani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima. Ya mufitrikum min siyamikum wal yawmul akhir ta'kuluna fihi min nusukikum. Bermaksud ini adalah dua hari yang ya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang berpuasa pada padanya Pertama hari kamu berbuka setelah kamu selesai berpuasa. Jadi yani di bulan Ramadan iaitu hari itu hari raya lah puasa tu harilah puasa Dan yang keduanya ialah hari kamu makan padanya binatang korbanmu iaitu hari raya haji. Hari juga dah. Hadis Bukhari, Muslim, Malik, Ahmad, Abu Ja'ala dan lain-lain. Kalau begitu bukankah dengan berpuasa sendiri pada hari Isnin dan menganjurkan umat juga berpuasa pada hari itu berarti Rasulullah SAW hendak menyatakan hari kelahirannya tidak halah harus. Tidaklah boleh dianggap sebagai hari raya atau jadikan sebagai hari perayaan kita kita ambil dalil hadis hari Senin Nabi puasa bermaksud Nabi tak boleh sambut dengan cara makan minum ni tak ada perayaan tak ada perayaan pada Nabi puasa hari Senin, kalau ingat kena Nabi dah mengadakan perayaan maulid dengan menjadikannya seolah-olah satu syiar Islam dan hari yang bersejarah yang istimewa dalam agama Islam Disamping mengadakan jamuan secara besar-besaran pada hari itu seperti yang pernah dilakukan oleh pelopor perayaan maulid dalam sejarah ya uh, ia, uh al sunnah al iaitu raja muzaffa secara tidak langsung berarti seperti menolak dan mencerobohi hadis hadis nabi sallallahu alaihi wasallam itu apa uh, yang ke-20 uh, terlebih dan terlajak kagum dengan orang-orang soleh menyebabkan uh, umat umat terus terdahulu menjadi sesat dan melampaui batas percaya uh, kau soleh dulu kalau ni serupa dah yang akak tok guru tok wali ni lampau sampai jadi tuhan. Orang dulu pun gitulah. Jadi berhala tu semuanya orang soleh, orang baik. Pemujaan dan puji-pujian yang berlebihan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga juga boleh mengundang kecirikan yang mengeluarkan seseorang daripada agama sekiranya tidak dibendung. Melampau-melampau yang akak-akak Nabi ni jadi tuhan. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Iyyakum ghulu fi din fa inna halaka man kana qablakum bil ghulu fi din Permasuk jangan sekali-kali kamu bersikap melampau-lampau dalam agama. Gulu dah. Kerana sesungguhnya orang-orang sebelum kamu telah binasa kerananya. Adil Ahmad, Nasai, Ibn Majah, atau Tabarani dan Al-Hakim. Melampau dalam agama ni. Banyak kagulah. Salah satu ni ni lah. Melampau saya ke Nabi. Siapa ke akad Nabi jadi Tuhan. Melampau dalam tu pun tak juga. Dalam keyakinan melampau dah. Sehingga anggap kita yang Islam orang lain ni sesak kapis. Munafik mudah-mudah dah. Ini pun melampau dengan agama ni bersederhana lah bersederhana lah mudah melebar orang okay. tertentu ni pun melampau jadi okay. khawarij 21 tu perbelanjaan yang diperlukan untuk melangsungkan satu-satu majlis maulid itu tidaklah sedikit bahkan yang merundukkan sejumlah wang yang agak banyak untuk menyatakan kasih sayang kasih seorang itu melebihi kasih orang lain terhadap penghulu segala nabi nya kadang-kadang ia menelan belanja beratus-ratus ribu atau mungkin juga juta ringgit Alangkah baiknya kalau wang sejumlah itu digunakan untuk menaik taraf kehidupan masyarakat yang sengsara dan melarat. Ha, tu kalau alangkah baiknya buat benda baik dah. Tak usah so, nak belanja. Semata-mata nak sambut malik dia. Beratus ribu berjuta dia. Ke-22 dah. Andai kata sahaja kita menerima memang ada banyak kebaikan, maslahat dan manfaat untuk masyarakat pada sambutan malikul rasul. Kita juga tidak dapat tidak kena menerima keburukan dan mudaratnya. Kena terima juga lah. Ha, bersifat sederhana, terima belakang dulu. Pada pengamatan penulis, biar bagaimana banyak sekalipun kebaikan, maslahat dan manfaatnya tetap ia tidak dapat mengalahkan keburukan dan mudaratnya lebih lebih besar dia. Eh. Mana nak duduk di India pakai stay boleh tahu bahaya eh. Kita ni rasa tak apa lagi, tak apa lagi, tak apa lagi. Dia duduk di sini ber berasa bahaya. Ni mari ni ajaran sihat dah. Eh. Nabi Ma apa? Nabi Muhammad tu Allah Zahir dah. Eh. Allah batin Allah zahir dia. Pada dia ni, ajaran dia Nabi Muhammad tu, kul wallahu ahad tu Nabi Muhammad huwa tu, macam-macam ajaran dia. Ha tak benda ni, aku jadi siapa tu? Siapa tempat kita ni? No. Kebaikan dan manfaatnya jika dikritik betul-betul hanyalah kepada bahagian kulit luaran sahaja dan or ataupun orang orangan luar-luaran agama sahaja, agama Islam sahaja dah. Sementara keburukan dan mudaratnya pula menggugat roh dan orang-orang dalam agama Islam serta prinsip-prinsip agama Islamnya. Dia boleh ganggu lah. Ruh Islam dia. Orang-orang yang melakukan amalan kebajikan pada hari yang dipercayai sebagai hari jadi maulid Nabi SAW. Atau di sepanjang bulan Rabi Awal. Yang merupakan bulan maulid Rasul kelahiran Nabi SAW. Tentu sekali teruja. Uja dengan pahala yang berlipat kali ganda. Kononnya telah dijanjikan kepada mereka. Dia teruja-uja. Tengok siasat so, akhirat tertipu dah. Tak bersama mana. Pahala. Takut setengah tak boleh pahala dah. Okay, Kibidah. Takut gitulah. Bidah-bidah ni. Uh, kita berhati-hati takut tak boleh pahala lah. Tentu sekali mereka akan terdorong melakukannya sedapat mungkin lah. Kena percaya kelebihan tersebut lah. Dengan menjamu makan orang ramai, perut mereka akan kenyang buat seketika lah. Dengan memberi sedekah kepada orang miskin pula akan lega lah sedikit kehidupan mereka untuk beberapa hari tertentu itu sajalah. Tetapi dalam masa yang sama, sesuatu yang tidak pernah dibuat atau dianjurkan oleh Rasulullah SAW atau para sahabatnya telah dianggap sebagai perkara wajib atau perkara sunatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya secara senyap-senyap dianggap telah tidak melaksanakan sesuatu yang wajib atau sesuatu sunat. Agama rupa-rupanya belum lagi sempurna semasa hidup baginda sallallahu alaihi wasallam. Padahal semasa hidup baginda tidak ada sebab yang menghalang amalan sambutan maulid itu diadakan. Zaman Nabi pun tertanya Nabi kata takut wajib kau apa tak ada. Nabi tak buat juga dah. Pahala merayakan maulid yang begitu besar tentu diharapkan juga oleh orang-orang yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia tidak hanya diperlukan oleh umat Islam selepas tujuh abad ke wafat Rasulullah SAW sahaja lah. Bukan tak selepas tu, tahun tujuh ratus. Nah, hijrah tu baru orang okay, nak. No, baru perlu pahala dah. Eh. Zaman Nabi hingga negatif hijrah ni. Eh. Sahab, uh, Nabi orang-orang okay, pak, pak ulama, pak imam mazhab besar pun tak, tak perlu ke pahala sambutan maulik ni ni. Orang-orang yang percayai sambutan maulik mengandungi kebaikan dan manfaat kepada umat Islam sebenarnya tidak belajar daripada Al-Quran. Bukankah Allah dalam Quran telah berfirman bahawa pada arak itu ada dosa yang besar. Walaupun padanya juga ada banyak faedah dan banyak manfaatnya. Arak ni ada banyak faedah dan banyak manfaat juga dia. Kalau kita pesain orang Cina, Jepun, ke apa ni. Dia kata sikit ni jadi ubat ni. dah ada lah untuk panah sejuk, waktu sejuk ke apa. Ada faedah ni juga dah. Tapi benda yang bahaya kesal sampingnya dia tak. Dia ketarik, jadi mabuk, jadi apa tu. Besar lagi bahaya deh. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir kullu fihi ma'isrun kabir wa manafi'un lin nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima bermaksud mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah mengenai arak dan mengenai judi katakanlah pada kedua-duanya ada dosa yang besar dan ada pula beberapa manfaat bagi manusia tetapi dosa keduanya lebih besar daripada manfaatnya surah al-baqarah ayat 219 bukankah firman Allah ini mengajar kita umat Islam supaya tidak mengutamakan sesuatu yang tidak yang ada padanya dosa besar ada apa, kemungkinan akan okay, marinya usul-usul kira-kira yang salah. Meskipun ada juga banyak padanya banyak faedah lah. Dan manfaatnya banyak juga ni. Oh boleh dengar. Tentang kelahiran Nabi kau ke apa ni. Ada hadis -hadi setengah-setengah sikit kan. Tapi kesih sampingannya berat lagi. Tak takut pun tak. Dua tiga nak. Darul mafasidi awla min jalbil masalih. Menolak kerosakan lebih penting daripada menarik manfaatnya. Kek dah usul fiqah ni dah. Ini adalah salah satu keadaan fiqah yang sangat luas pengertiannya. Dalam keadaan adanya setiap banyak kerosakan dan mudarat pada merayakan maulid dan tidak seberapa pula manfaat kebaikannya, sepatutnya umat Islam sedar dan mengubah sikap cukuplah sunnah untuk kita. Nah, nah cukuplah sunnah untuk kita. Kita gantikan perayaan maulid ni dengan untuk mengajar hadis tiap-tiap minggu. Dah. Kita sahabat maulid ni tiap-tiap minggu mengajar kita hadis. Nah, ada 40 ke, Raya Dussalihi ke dah. Ganti perkara yang lebih beri manfaat daripada semata-mata sambut setahun sekali. Bazir pula banyak dah. Lepas tu, kadang baca hadis palsu, kos dah karut dah. Sehingga rosak agama agama umat, agama orang rosak. Kerana ada khurafat-khurafat. Akidah yang rosak masuk dalam masyarakat. Poin kedua bapak, dalam konteks perbincangan tentang usul jerai hadis, usul ke-19 merupakan sejelas-jelas bukti bagi kesan buruk perayaan maulid terhadap masyarakat Islam di mana-mana pun. Ha, dah. Nah, dah kita ni kadang-kadang kita pandang lekeh lah setengah-setengah orang -setengah, -setengah marah sebenarnya ada benda yang karut berlaku dia di bangsa-bangsa lain di Pakistan, India agar oh kita boleh tengok kesal dia dah kita kecup perut kita takut benda ni berlaku dalam Malaysia tak oleh kerana tidak terdapat bukti yang terang sama ada daripada Al-Quran atau Sunnah atau daripada amalan tiga generasi umat Islam yang disaksikan sendiri oleh Rasulullah SAW sebagai generasi terbaik umat ini Maka hadis-hadis dan asas-asas palsu tentang kelebihan mengadakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam reka dan dicipta. Itulah contoh-contohnya. Semangat mempertahankan kelebihan ritual Maulid telah menjadi punca bagi terciptanya hadis-hadis dan asas-asas palsu seperti itu dah. Okay, nak sama Maulid Maulid dulu. Hadis palsu tercipta setelah sambutan Maulid pada kurung ke-7 Hijrah tu wujud. Baru nak start timbul satu, timbul satu, timbul satu hadis-hadis palsu tentang kelebihan Uh, apa sambutan perayaan Maulid dia. Uh, poin ke-25, ia juga telah menjadi penyebab yang mendedahkan penyokong-pendokong ritual maulid dari kalangan ilmuwan agama kepada bahaya yang amat besar dalam agama. Uh, bila mereka secara sedar atau tidak sedar telah bertindak mentakwil takwil ke al Quran dan hadis-hadis Nabi SAW dengan takwilan-takwilan -ta yang jauh dari kebenaran. Uh, maulid ni. Kadang-kadang kes anti wahabi je nak nak sokong maulid ni tak kira lah ada ilmu kau ada hujah ni dah sekali baru cari-cari hujah ni cari-cari hujah tu untuk membenarkan perai maulid ni kerana dia telah berdusta atas nama agama dia telah mentakwilkan ayat al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan takwil yang jauh semata-mata kerana nak lawan wahabi dan pertahankan maulid dia lebih dahsyat lagi dari itu apabila tindakan mereka menyebabkan berlakunya tahrif maknawi terhadap al-Quran dan hadis jadi penyelewengan dan pemesongan makna Al-Quran dan hadis yang asal dah. Yang kona ke lah lain. Ya. Makna tu tidak makna asal. Yang pergi ta'wil. Semuanya dilakukan semata-mata untuk mempertahankan sesuatu yang tidak pernah dilakukan atau disyurkan oleh Rasulullah SAW pada para sahabatnya. Para tabi'in, tabi'u tabi'in dan para imam imam mustahidin. Pak mazhab yang didakwa sebagai ikutan dalam beragama. Dah. Padahal tak ada wujud dah benda yang tak wujud pak mazhab pun pertahakan juga semata-mata dia jadi budaya dah. Ah pertahakan budaya, pertahakan lah. Semuanya dilakukan semata-mata untuk menghidupkan sesuatu yang telah dihukum sebagai bina'ah. Oleh sekalian sekian ramai para ulama yang muktabar semenjak ritual itu diperkenalkan hingga ke hari ini ni. Jadi tak berhenti-henti. Ya dulu sampai dah ni ada saja ulama yang menentanglah uh, sambutan Maulid Rasul ni takut orang melampau-lampau dah. Kalau takut orang menganggap itu ritual ke agama khusus. Ada kelebihan khusus. Neh, Macam raya pula. Sehingga nah, ada lagi perayaan agama yang baru. Yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Kita apalah setakat itulah perbincangan kita. Usul yang kesimpulannya. kesimpulannya semua hadis-hadis. Riwayat-riwayat tentang kelebihan sambutan Maulidur Rasul ni. kelahiran Nabi SAW adalah palsu benda ni tidak wujud lagi zaman Nabi SAW, zaman sahabat, zaman empat mazhab pun tak wujud. Macam mana tiba-tiba ada hadis, ada kelebihan, ada riwayat tentang kelebihan, semua tu adalah palsu belakang dah. Benda mudah je lah. Allah alam subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika warahmatullahi wa wa